Rompakan berlaku 3 pagi tadi. Mesin ATM ini cuba diletup menggunakan bom buatan sendiri. Rompakan di sebuah bank ini gagal apabila tindakan perompak dapat dikesan oleh sistem penggera keselamatan. Polis kemudiannya segera ke lokasi. Saksi memberitahu beberapa suspek cuba membuka pintu belakang premis. Dipercayai letupan itu berlaku di kawasan servis mesin, iaitu di tempat meletakkan CDM, ATM, CRM dan cek deposit mesin lah. Di kawasan itu letupan berlaku dan letupan buat sendirilah, iaitu IED, Improvised Explosive Device lah, yang mana kita dapati ada satu lagi letupan, bahan letupan yang masih belum letup. Akibat letupan, sebahagian premis rosak. Polis percaya kegiatan ini didalangi lebih daripada seorang suspek. Pihak berkuasa masih meneliti rakaman litar tertutup CCTV bagi mengenal pasti suspek.